Dah bang, TV tu dah rosak dah bang. TV rosak abang. Dah tak ada gambar apa tu. Tengok TV abang buat macam mana. TV tu langsung dah tak ada gambar dah. Dengan suara je. Nampak tu? Nampak tu TV tu? Tak ada gambar dah. Dengan suara nampak tu? Ha. Mana gambar? Mana gambar TV? Tak ada kan? Ha. Abang, kita tengok, kita dengar suara je lah. Selera betul Azal makan dia. Kau Azal makan apa? kuning rendah ayam. Rendah ayam, sedap. Tak? Tengok. Berseleranya Azal makan. Okay, Azal bagi tahu orang Singapura jumpa kat mana esok? Singapore Expo. Singapore Expo, Hall 6A, booth 6A booth C3. C3. Okay, jumpa di sana. Sana. Bye. Bye. Selamat menjamu selera Azal. Selamat menjamu selera ibu. Okay. Kau makan rendang ayam tu? Okey, habis sekarang. Oh, kau makan last ya? Licin Azal ya. Baru makan ayam Azal? Yes. Oh, macam tu Azal. Sedap Azal? Ya. Sedap lah tu sebab tu habis Azal. Yes. Azal suka pulut kuning rendang ayam, rendang kerang, rendang daging suka? Ha? Rendang daging suka tak? Apa yang paling Azal suka? Ayam dan kerang. Oh, ayam daging dengan kerang ya? Ya. Alright Azal, thank you. Makan ibu. Air. Tak mau lah. Tak nak air ni? Saya tak mau mineral. Air minum air apa? Air suam je? I swam, I climb. Oh, air suam saja. Ya. Selamat. Habis Azal ya? Yes. Okay Azal. Makan ibu. Thank you. Welcome. Azal baik lah. Yes.